Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera yang berusaha, Puan Guru Besar, Barisan Pentadbir serta semua guru yang sedang mengikuti sesi perkongsian ilmu anjuran Panitia Pendidikan Jasmani secara live pada pagi ini. Diharapkan semuanya berada dalam keadaan sihat dan sejahtera. Alhamdulillah, sesi ladak PDPR kita bersambung semula atas permintaan guru-guru yang ingin belajar lagi kemahiran lain dalam aplikasi-aplikasi yang dapat membantu pembelajaran secara digital. InsyaAllah, sesi perkongsian pada hari ini adalah merupakan siri yang ke-11. Okey, baiklah, untuk makluman semua, pihak Urus Setia ada menyediakan sijil penyertaan kepada peserta program pada hari ini. Link e-sijil akan dipaparkan setelah cikgu submit borang kehadiran dan maklum balas yang akan dikongsikan pada akhir program ini nanti. Untuk makluman, guru-guru juga boleh menonton semula rakaman sesi perkongsian ini pada bila-bila masa menggunakan link yang sama. Dan sebarang sesi pertanyaan boleh dikongsikan di ruang komen. Soalan akan cuba dijawab oleh para pembentang semasa sesi soal jawab nanti. Okey, baiklah, untuk sesi hari ini istimewanya kami jemput Ustazah Elzi Izzah Nur Ain binti Harun dan Cikgu Najib Asri untuk pembentangan tajuk ladak pada pagi ini, iaitu penggunaan aplikasi Canva dalam PDPR. Ataupun secara terperincinya, Ustazah Elzi akan membimbing kita untuk membuat video dan audio presentation, manakala Cikgu Najib insyaAllah akan membimbing kita cara membuat poster dan video menggunakan Canva. Okay, jadi tanpa membuang masa, saya serahkan kepada Ustazah Elzi dan Cikgu Najib. Dipersilakan. Siapa mula dulu? Kak Elzi ke? Cikgu Najib dulu. Okay. Yeah. Baik, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Selamat pagi semua. Yang berusaha Puan Najib Aisyah dan Menteri Najib Jaafar, Guru Besar Sekolah Kebangsaan Sungai Tua Baharu, Barisan Pentadbir, guru-guru yang sedang menonton secara live di YouTube. Alhamdulillah, kita bertemu sekali lagi pada pagi ini untuk satu lagi sesi perkongsian. Terima kasih kerana sudi menonton kami pada pagi ini. Saya tahu pagi ini cuaca dekat luar sana apa gerimis mengundang sejuk-sejuk pagi ni kan, jadi memang sedaplah kalau tarik selimut kan, tapi kita pilih untuk belajar. Okey, kita pilih untuk belajar dan terima kasih kepada semua yang menonton pada pagi ini. Dan alhamdulillah hari ni Kak Ezzy kita nak berkongsi tentang Canva. Yeah, okay, Canva ni sebenarnya bukan perkara barulah, dah lama sangatlah Canva ni kan, daripada kalau awal PDPR dulu memang antara yang popular kita nak gunakan untuk kita punya apa ni PDPR ni menggunakan Canva. Jadi hari ni saya nak cerita tentang poster dan infografik, dan Kak Ezzy akan cerita tentang inilah. Kak Ezzy punya slot lagi special sikit. Saya punya ni biasa-biasa je. Okay, sebab saya sendiri menggunakan Canva ni untuk share bahan atau untuk share. Macam saya bimbingan dan kaunseling kan, kami kena banyak share poster ataupun infografik dengan murid-murid. Jadi saya rasa aplikasi Canva ni senang sikit lah untuk kita buat, dan siapa-siapa saja pun boleh buat sebenarnya. Okay, jadi saya, so kita tak nak buang masa, jadi kita nak teruskan kepada macam manalah kita pergi terus pergi hands on eh. Tak ada slide-slide lah kali ni, kita terus hands on je. Jadi saya nak okay. Jadi okay, kita masuk portal delima. Okay, macam biasa. Jadi kita pergi dekat menu guru lah. Okay, dan kita pergi dekat aplikasi. Okay, so kat sini dah ada lah kan, Padlet, Blank Space, Advisor, semua-semua ni. Dan kita ambil yang Canva ni lah. Okay, Canva, alright. Okey, ini kalau kita dah pernah menggunakan Canva, dekat sini inilah design-design yang kita dah pernah buat. Okey, kalau yang Canva yang kita pernah buat, yang apa ni, hasil yang kita dah kita pernah buat, jadi dia akan share dekat sinilah. Okey. Kalau menggunakan sebab
saya ada dua akaun. Satu guna ni, akaun yang ada lima. Satu lagi akaun yang pakai Gmail biasa. Saya lebih banyak dekat situ lah. Kalau kat sini ni lebih kepada yang untuk buat macam sijil kan. Contohnya macam ni lah. Hasil-hasil yang kita dah pernah buat sebelum ni. Okay. Yang ni kan sebab nak konon-konon lah kan. Nanti bulan kata-kata apa, dengar-dengarnya bulan 11 ataupun bulan 11 nanti sekolah nak buka kan, untuk yang SK lah kan. Kalau yang pendidikan khas tu minggu depan dah start, dah mula sekolah kan. Jadi yang ini kita boleh prepare siap-siap lah kita punya poster untuk welcome budak-budak. Okay, biasa sebab setiap hari saya akan share satu perkongsian dekat dekat Telegram unit bimbingan kaunseling. Jadi kat situ mungkin siapa yang ada dalam grup Telegram unit bimbingan kaunseling sekolah tu, memang diorang akan tengoklah. Memang kami, saya dan juga Azizan, kami akan share lah apa-apa saja infografik ataupun video ataupun apa-apa sajalah untuk kita nak bagi motivasi kat anak-anak murid kan. Okay, jadi dia sebab dia bila kita tengok benda ni senang sebab dia short and simple. Macam itulah. Jadi dia tengok okey, dia dah tahu apa mesej yang kita nak sampaikan. Macam itulah. So tak adalah macam nak kata kita nak kena. Dan kalau video pun biasa video dalam 1 minit 2 minit macam tu je sebab tak nak ambil banyak-banyak kan. Jadi kita sebab benda apa Canva ni dia untuk yang simple-simple punya design. Okey. Kalau nak yang sebab banyak pilihan. Dia banyak pilihan. Satu lagi kalau macam nak yang complicated tu, itu kena guna aplikasi lain lah kan. Macam kalau video tu nak guna Filmora ke apa ke, pakai apa ni, Adobe ke. Yang ni kalau macam Canva ni bagi saya sebab dia simple dan dia straightforward. So orang tengok dia boleh dapat dia punya message tu. Macam tu lah. Okay, jadi kalau macam kita nak, kita boleh tengok dekat sini dia punya menu-menu dalam Canva ni. Kat sini kan sebelah kiri ni ada template, ada element, ada upload, text, background. Dan juga kita kalau kita ambil file dari Google Drive, kat sini kita boleh download lah. So kalau macam template ni lah. Ni yang dia diorang design yang dah ada dekat Canva ni. Sebab Canva ni banyak sangat dia banyak share ataupun memang banyak bahan lah dalam ni kan. Jadi macam-macam kita nak kita boleh pilih. Okay, kalau macam contoh kita ambil back to school kan, kat sini banyak sangat dia punya template-template yang dah disediakan. Nah, jadi kita boleh gunalah. Cuma kalau ada gambar crown kat sini kan, kalau tengok pro ni, yang ni kena bayar lah. Okay, kalau sebab kalau pro ni dia punya design dia lebih eksklusif lah. Macam tu lah. Tapi eksklusif pun kena ada disertakan sekali lah dengan bayarannya dia kan. Kalau nak free-free ni yang biasa-biasa ni, bolehlah ambil lah yang tak ada gambar crown kat sini, ada pro ni. Kalau tak ada kita boleh. Kalau free pun menarik juga tu. Yes, betul. Kalau free pun banyak juga yang cantik-cantik. Cumanya itulah dia bergantung kepada mata kita lah kan. Kita nak tengok ini cantik, ini cantik. Tengoklah kepada kesesuaian apa yang kita nak sampaikan atau apa yang kita nak hasilkan. Okay. Lepas tu kalau elements ni pun sama juga. Elements ni dia banyak macam elemen-elemen macam grafik ni, foto, atau kita boleh search dekat sini. Contohlah kan kita nak ambil gambar buku. Okay, akan bagilah gambar-gambar buku. Kalau kita nak tambah dekat poster yang kita tengah buat ni kan, contoh kita ambil kat sini, kita tambah je. Dah ada kat sini dah buku ni. Okay, kalau nak yang macam bergerak-gerak pun ada juga kan, kita boleh masukkan. Contohnya macam ni lah, buku yang tengah gerak-gerak ni kan. Macam tu juga. Okay. Alright. Kita boleh besarkan, kita boleh kecilkan tulisan ni. Kita boleh kecilkan, kita boleh besarkan. Terpulanglah kepada kepada kreativiti masing-masing lah. Dan kita punya kita nak buat macam mana. Okay. Lepas tu, apa lagi kalau kita nak masuk gambar orang lah. Contohnya kan. Sebab kat sini banyak ada foto, ada grafik. Grafik ni lah yang kalau video ni pun sama juga video, tapi kebanyakan video ni dia panjang. Jadi
Ini kalau kita nak buat video, okeylah. Kalau kita nak buat poster ataupun infografik, tak payahlah kita masukkan video ni yang bergerak-gerak tu kan. Tapi kalau nak gerak kata yang macam buku ni, ini lebih kepada grafik. Sebab dia dalam, tapi nanti kita nak save, nanti kita jangan save JPEG. Kita save sebagai, nanti kita tunjuk dekat sini lah. Okay. Alright. Contoh kita nak letak gambar cikgu pula kan. Teachers. Tap saja dekat situ. Nanti adalah gambar cikgu-cikgu kat sini. Okay. Contoh kita masukkan ini. Alright. Okay, kalau tulisan ni pula dekat teks ni lah kita boleh masukkan tulisan. Tulisan ni kita pilih lah yang ini, yang besar, yang kecil, yang paling kecil pun ada. Jadi ikut kepada kita lah kita nak tulis macam mana. Okay, kat sini ada contoh-contoh tulisan yang ada. Yang free ada, yang pro pun ada. Terpulang lah kepada cikgu-cikgu. Kalau cikgu ada, cikgu rasa cikgu nak gunakan Canva ni, memang nak gunakan Canva ni banyak, jadi cikgu nak nak invest kan. Jadi cikgu bolehlah ambil yang pro punya. Okay, kalau tak, dia ada macam ni lah watermark kat sini. Adalah dekat macam ada perkataan Canva tu kan, dekat gambar-gambar tu. Jadi mungkin ada orang suka, mungkin ada orang tak suka. Terpulang lah kepada citarasa masing-masing. Okay, jadi alright, yang ini kan bila ada gerak-gerak macam ni kan. Jadi kita, bila kita nak save tu, kita jangan save sebagai pictures ataupun PNG. Kita save sebagai GIF. GIF ni dia short clip tapi tak ada bunyi. So bila kita share sebagai GIF, okay, format GIF ni. Jadi bila kita, contohlah saya okay, kat sini cikgu-cikgu boleh tengok lah. Download with Canva, download with Canva Pro ni, itu yang kita bayar lah. Okay, kalau kita pay and download ni pun kita bayar one time. Okay, contohnya gambar ni RM5. Gambar yang cikgu boleh tengok kat sini kan, yang don't pay for email. Kat sini gambar ni RM5. Kalau cikgu nak nak guna gambar ni untuk buang dia punya watermark tu, kita bayarlah pakai kredit kad. Okay, semalam baru saja ada budak apa ni kan, ada sekolah nak masuk pertandingan infografi. Dia guna yang pro, yang inilah pay and download ni, RM10. So cikgu, saya tak boleh dah download, cakap tak apalah cikgu bayarkan. Oh, maknanya satu gambar tu harga dia RM5. Ya, yeah, satu gambar tu harga RM5. Oh, mahalnya. Okay. Tapi sebab memang dah diorang nak guna kan. Kita cakap kalau ni, kalau betul-betul ni, tu cakap kita boleh invest lah. Kalau rasa-rasa macam tak berbaloi, rasa-rasa macam ya kena nak guna free je lah, kita guna je lah yang download a free watermark draft ni. So dekat, kadang-kadang tak nampak sangat pun sebenarnya yang dia punya watermark tu, kadang kecil je. Jadi kalau nampak-nampak lah, kalau tak nampak tu macam kecil-kecil tu, tak apalah, macam mata je lah. Okay. Alright, so kalau kita download sebagai GIF, jadi bila kita nak tengok balik ni, kita akan download. Canva Pro for Education kita dapat free kan. Yang ni saya guna account ni dan saya dah set sebagai teacher. Tapi memang kita akan dapat, tapi tak semualah rasanya kita akan dapat free. Sebab yalah, benda ni kan diorang pun nak untung juga kan, tak jelas semua dia bagi free. Okay, dia ada yang pro tu memang kita boleh dapat, tapi kebanyakannya kita tak dapat secara ni lah. Yelah. Okay. Sekejap eh. Yang tadi dah download. Sekejap, kita boleh tengok dekat kita punya. Sekejap ya. Okay. So inilah hasil yang kita dah download tadi.
yang kita dapat tadi kan, nampak bila kita download sebagai GIF, dia bolehlah benda tu bergerak-gerak lah. Kalau kita download sebagai JPEG tadi kan, JPEG ataupun PNG tadi, dia takkan bergerak. Dia akan statik lah, macam dia gambar statik, biasa. Ah, macam gambar, macam tu. Ke boleh tak? Saya pun tak cuba saya. Kita nak try. Boleh tak? Kalau jadi... tengok ni. Ini saya download sebagai JPEG. Dia tak bergerak. Kan? Yang tu. Jadi sebab tu kita kena, kalau macam yang apa ni, pilih dekat elemen tu. Okay, dekat elemen yang kat sini ni, kalau ada yang gerak-gerak macam ni kan, kita nak masuk dalam poster kita, kita save sebagai GIF, GIF, the short click but no sound, macam tu. Kalau untuk PNG ni, kalau kita nak print, jadi dia punya quality dia cantik. JPEG ni biasa kalau kita nak share macam biasa saja, tapi dia akan kurangkan sikit lah kualitinya. So tak pecah lah apa, kalau kita PNG ni, kalau kita print macam size A4 tu, dia gambar tu cantik lah, dia tak pecah. Kalau yang JPEG ni, ni kita nak share sekadar, kita nak share dekat mana-mana, rasanya kita guna JPEG lah sebab dia tak banyak sangat makan space. Macam tu lah. Kalau PDF ni pun sama juga kalau kita nak print. Satu lagi kalau PDF ni, kita contoh kita share ke orang, orang tak boleh nak edit kan? Betul. Okay, itu satu. So saya nak tunjuklah sedikit hasil-hasil yang saya dah buat lah. Contoh macam contoh yang saya dah buat macam ni kan. Yang ni antara yang saya dah pernah buat lah melalui Canva. Tengok kalau cikgu perasan kat sini, nampak tak ada macam ada line-line kat sini kan? Kat gambar ni. Yang ni saya guna yang kita ambil yang pro punya tapi kita tak bayar. So dia ada lah foto macam tu. Nampak kat belakang ni ada macam Canva punya logo. Tajam mata orang tu. Tengok waktu mak. Okay, yang ni yang saya buat. Ni lah yang budak buat semalam tu. Gambar ni yang kena bayar ni. Gambar dengan ni kan. Macam tu. Okay. Yang ini yang minggu lepas ni lah. Sebelum cuti sekolah dia tu. Kalau cikgu perasan kat sini kan, ada Canva punya ni. Kalau orang tak kisah, tak kisah. Macam saya tak kisah. Yang ini ini banner yang saya buat masa program dengan PU Azmanah itulah. Dia ada dua, satu kita sebab Canva ni dia sama ada nak buat banner ataupun buat macam ni. Yang ni saya share dekat dalam group Telegram kat ABG. Kita buat ni lah sikit kan. Dan terima kasih lah kepada beberapa yang menyokong PDPR. Okay. Yang ni pun sebelum cuti hari itulah. Okay. Alright. So itu satu, kita dah habis dekat poster. Sekarang kita nak masuk yang kita buat. Sempat lagi tak nak cerita pasal. Boleh kan Kak Aziz dalam 5 minit? Boleh. Teruskan. Okay. Ke Kak Aziz nak sambung masa kita tukar-tukar gila-gila ke? Tak apa, teruskan. Okay. So kalau untuk yang video punya, kita pergi dekat sini. Okay, kita dekat sini ada apa yang kita nak buat kan? Presentation ke, social media ke, video ke. Okay, biasa saya guna ni lah. Kalau tengok kat sini banyak yang kita boleh buat. Sini kan, nak buat main MacBook cover, graph ke, wallpaper ke, collage ke, infografik ke, apa-apa kan. Banyak sebenarnya, yang ni semua kita boleh buat. Kita nak buat YouTube intro, kita nak buat macam lagi lah, apa-apa yang kita nak buat lah. Kita boleh buat. Okay. Yang ni kita infografik tadi lah. Saya nak, kalau kita nak start dari awal,
kita ambillah kat sini create. Kalau kita nak guna template yang ada tu, cuma nak tukar-tukar sikit-sikit wording apa ke, kita ambillah yang dah sedia ada. Dia banyaklah, macam kalau cikgu-cikgu nak buat pasal subjek ke kan, nak tunjuk satu contoh, satu topik tu, cikgu nak cerita pasal tu, boleh guna je mana-mana design yang ada dalam kanban. Alright. Okay, so saya nak buat video. Okay, ini antara yang saya dah pernah buat lah. Video ni saya, ada yang saya create sendiri, ada jugalah yang saya macam kita, kami guru kaunseling ni, kita share. Macam sekolah ni buat cara yang cantik lah. Copy boleh. Nanti dia share lah link. Kan, nanti dia share link, kita ambil, kita buat make copy, kita masukkan lah apa ni, logo sekolah ke apa-apa kan. Jadilah kita kan. Yeah, orang kata sharing is caring kan. Ya, yeah, betul-betul. Okay. So kita masukkan lah video ni. Kalau cikgu-cikgu ada bahan yang cikgu nak share, kan, contohnya kat sini saya ada beberapa video yang saya dah pernah contohlah kan, sekarang ni kan banyak isu cerita apa, banyak macam kami macam banyak cerita pasal mental apa, minda sihat kan, macam kami lah kalau kaunseling ni banyak cerita pasal minda sihat, minda sihat ni. So kita banyak kena buat promosi minda sihat ni. Jadi inilah antara contoh yang apa ni, ada cikgu sekolah lain dah buat. Jadi saya share saja, saya ambil, lepas tu kita nak jadikan macam kita punya video. So kita tambah dekat sini, letak laman sekolah. Kita boleh kat sini, lepas tu yang kita, okay, contohlah video ni dalam masa seminit. Kalau kita nak potong video ni, kita boleh kita track je lah kat sini. Kita tarik je. Macam tu. So setakat mana lah kita nak buat tu kan. Jadi dia akan jadi, boleh dengar tak muzik dia? Tak. Tak dengar muzik eh? Oh, tak dengar. Oh, tak dengar. Sekejap. Okay, so kat sini kita dah masukkan. Lepas tu kita nak tambah page baru kan. Kita letaklah, nak letak contoh kita nak letak page ni dekat depan sekali. Kita letak kat sini. Contoh kita letak logo sekolah. Kita pergi dekat upload ni. Ni sebab saya dah pernah upload sebelum-sebelum ni kan. Jadi kat dekat yang kita dah pernah upload, memang dah adalah, dia akan save semuanya kat sini. Satu je Canva ni yang bestnya, bila apa saja design kita buat, kita jadi ke tak jadi ke, dia akan simpan. Ya, betul. Dia akan auto save. Kalau kita tak nak, kita tak nak, tak payah gunalah kan. Tapi kita buat-buat macam, tak payah, biarlah. Maksudnya kita just pangkah ya, nanti besok ni kita buka, benda yang kita buat semalam tu ada. Kan, ya, betul. Betul-betul. Jadi macam sama juga macam yang kita, bila kita upload gambar-gambar ke, kita video ke yang kita dah pernah upload sebelum ni, semua ada dekat sini. Dia ada dekat sini. Contoh kita masukkan gambar sekolah kan. Lepas tu kita nak masukkan background kan, putih je kan. Kita pergilah dekat background. Background ni macam-macam ada. Sama nak gerak, nak yang gerak-gerak, yang tak bergerak, semua ada estetik. So apa ni, contohlah macam video ni dia punya warna pink kan background lah. Kita pun nak sesuaikan dengan video tu, kita ambil lah background yang macam warna pink sikit ke. Contoh macam ni kan. Macam tu. So dia macam nampak synchronize lah kan dengan yang ni. Yang ini kita boleh edit, kita boleh tarik, nak bagi besar ke, bagi panjang ke, ikut kita lah. Tapi bila tarik tu dia akan lari sikit lah kan, dia punya tu macam tak cantik lah. So kita akan nampak, dia akan yang mengganggu lah kualiti video asalnya, size asal. Ikutlah kita nak tarik besar mana, macam mana ke. And then kat sini kita masukkan lah, kalau kata nak masukkan tulisan yes.
Dr. Cik Fran Design, kita adjust kat sini lah. Okay, so tarik dia kat sini. Macam ni. Lepas tu nak tambah lagi satu lagi. Macam saya, biasa saya akan buat ya. Ini. Alright. So kalau nak bagi sama, kita kecilkan. Okay. So, ada lagi satu. Dan kalau kita nak gerak-gerakkan dia, kita pergi dekat anime. Okay. Cumanya satu ni, kalau macam Canva ni, dia bergerak semua sekeretak. Dia tak boleh nak save. Okay, mula-mula gambar keluar dulu. Lepas tu nak keluar ini dulu. Lepas tu nak keluar ini. Dia tak boleh. Itu cuba sebab cara keluar tu berbeza. Itulah. Dia semua keluar serentak. Sama ada kita nak animate page ni, dia bergerak semua sendiri ataupun kita nak buat satu-satu. Yang itu kita boleh kontrol lah. Tapi kalau macam kita guna Filmora ke ataupun yang video apa ni, video lain tu, yang apps video lain, kita boleh, okay, kita nak keluar ni dulu, kita nak keluar yang ni kemudian, macam tu kita boleh susun. Yang ini kita cuma boleh aturkan dia punya pergerakan saja. Yang keluar sebelum dan selepas tu, yang tu tak boleh, dia akan keluar serentak sekali. Okay, macam yang ini text animation dengan page animation. Kalau page animation ni lah semuanya sekali, dia akan keluar macam tu. Macam ni kan. Okay, kalau kita nak tukar dia punya animation text ni kan, kita pergi kat sini. Kita tekan macam ni. Yang ni pun kita tekan bawah lah. Tengok dia keluar serentak, dia tak keluar yang ni dulu, masa yang ni lah tak ada. Jadinya itulah sikit je. Sebab ni benda ni kan, dia pakai website, dia bukan pakai apps. Kalau macam apps lain tu, kalau macam Filmora tu, kita down install dia punya tu, inilah, so tak boleh lah nak ni kan. Jadi kalau macam kalau gunakan buah ni, dia direct je, just straight to the point je, tak ada nak. Tak boleh nak apa kata design yang canggih-canggih sikit, apa ni, movement yang canggih-canggih tu memang tak ada lah. Dia ada jugalah dia punya ni, tapi itulah macam biasa, kena bayar. Kan? Okay. Nak yang cantik bayar lebih ke? Cantik, betul lah. Kena keluar duit sikit lah. Ya, kalau background tu pun, kalau misal katalah dalam banyak-banyak template tu, misal kata tak ada yang berkenan kat mata, kita boleh create sendiri tu. Betul. Kita create lah satu template lain dekat luar kan, lepas tu kita upload je lah kita punya background yang kita nak. Macam ni. Dia akan jadi bentuk image, kita masukkan je. Itulah. So kalau kita nak masukkan lagu, kita pergi dekat ni lah, kita upload media dulu. Sinilah kita macam kita download dari tempat lain. Lepas tu kita nak masukkan lagu ke apa ke, kita pergi dekat ni lah, kita upload. Sama ada kita nak upload dalam drive, dalam kita punya file kat komputer, ataupun kita boleh upload dekat Google Drive. Okay. So bila kita dah upload, jadi macam kita nak masukkan lagu. Okay, yang ini yang saya dah pernah upload lah sebelum-sebelum ni kan. Yang saya dah download. Cuma kalau macam kita nak share dekat YouTube, bila kita masukkan sesuatu lagu atau apa ke, dia akan jadi copyright. Kalau macam kita ambil lagu orang, dia akan keluar lah nanti copyright control macam tu. So nanti kalau kata orang tu nak buat content YouTube ni, biasanya dia dapat income kan. So kalau ada copyright ni, so dia tak bolehlah dapat, YouTube tak bolehlah bayar dia macam tu. Jadi kalau kita nak download lagu ke apa ke, kita ambil lah ni, download background, no copyright. Kita tambah no copyright tu, jadi dia akan bolehlah kita nak gunakan lagu-lagu tu. Macam ni, ini yang saya download. Kita nak masukkan lagu, kita tekan je lah kat sini. So dia dah adalah lagu kat situ. Tapi mungkin tak dengar kan, sebab saya tengah share screen. Memang cikgu-cikgu tak boleh dengar lah lagu yang ada. Kalau saya share tab tu nanti, insyaAllah boleh dengar kot. Tak apa, lepas ni kita dengar lagu. Okay.
Alright. Jadi macam itulah. Tapi sebabkan macam yang video ni dah ada lagu sebenarnya. Jadi saya tak masukkanlah lagu. Sebab ini video orang kan. Jadi contoh kalau inilah hasilnya nantilah contoh kan. Macam tu. Lepas tu nanti kita teruslah. Okay, kat sini kita boleh dia ada jugalah transition. Transition tu macam peralihan lah nak masukkan video tu untuk macam mana-mana kan. Tapi macam tu lah dia punya transition ni dia terhad lah. Ini je lah transition. ada empat je. Okay, ada empat je transition. Bolehlah kalau nak buat video-video simple ke. Bolehlah kan. Tak adalah. Nah, ni. Nah, contoh kita macam ni. So kita tengok dari awal. Okay. Bila nak masuk video yang next page ni, dia akan keluar pula macam tu. Macam tu lah. So, nanti saya share lah sikit apa ni, hasil yang saya dah buat ni. Inilah dua je lah yang biasa saya guna untuk Canva ni. Satu kita guna untuk poster ataupun infografik, dan satu lagi ni video-video yang saya buat lah. Video-video simple yang saya buat menggunakan Canva. Jadi, kalau nak tengok hasil yang saya yang saya dah buat, sekejap ya, saya stop share dulu. Smooth lah. Boleh tak nak saya rebind balik? Sekali lagi. Ada keluar apa-apa tak kat sini? Tak ada. Tak ada eh? Oh, sekejap. Sekejap eh. Kenapa tiba-tiba dia tengok macam ni? Tak ada keluar kat Izzy? Tak ada. Tak jadi lah. Apalah, nanti saya pergi dekat KZ dulu lah. Nanti kalau dah ada kan saya tak boleh buat, nanti saya tunjuk macam mana apa okay. Yang saya dah siap. Okay, so itu sajalah. Terima kasih semua yang menonton. Minta maaf ada technical tadi, problem sikit.
So itu je lah yang saya guna, satu untuk infografi dan satu lagi untuk video bimbingan yang biasa saya guna dalam, saya share dekat dalam Telegram dan juga dekat dalam Facebook, dekat dalam dekat dalam Google Classroom, unit bimbingan dengan kawan saya. So saya serahkan kepada Kak Azib untuk proses seterusnya. Silakan Kak Azib. Okay, terima kasih Cikgu Nazib, teman teman pembentang pagi ini. Tu dia, suara tak pernah keluar. Assalamualaikum dan salam sejahtera yang berusaha Guru Besar Puan Raja Syariah binti Raja Jaafar, barisan pentadbir dan rakan-rakan guru yang mengikuti program kita secara live di YouTube pagi ini. Okey. Jadi Cikgu Najib dah mukadimah Canva banyak juga tu. Maknanya Cikgu Najib pun dah membantulah ya. Saya cuma tambah-tambah sikit je. Okey, saya akan kongsikan macam yang moderator kita sebut tadi, audio dan video presentation. Untuk perkongsian saya ni lebih kepada PDPR kita. Okey, untuk kegunaan terutama sekali kita boleh gunakan semasa PDPR offline. Yang mana kita boleh menyediakan nota, kalau saya nak sebut nota digital boleh ke? Nota tu murid boleh membaca dan murid juga boleh mendengar suara kita. Okey, jadi sebelum kita tengok cara nak buat macam mana, saya kongsikan dulu antara nota yang saya dah pernah buat. Okey, boleh? Dengar muzik dia Cikgu Najib? Dengar. Okey, itu nota yang hanya menggunakan audio saja. Jadi bila murid membaca tu adalah halua telinga dia, tak adalah kosong je dia baca nota yang kita sediakan tu kan. Dalam bentuk slide, jadi dia macam bentuk PowerPoint tapi dia bergerak sendiri. Tapi budak membaca tu, pilihlah cikgu nak pilih audio yang tenang-tenang, yang rasa-rasa budak enjoy untuk study kan. Kadang-kadang kalau baca sendiri pun macam stres dia baca sendiri kan. Jadi biar dia baca nota tu, lepas tu nak ni lagi cikgu letak muka cikgu kat situ. Supaya budak tu rasa, cikgu tengah tengok ni. Okay. Itu dari segi nota yang kita menggunakan audio saja, budak membaca dan didengar audio. Okey, satu lagi nota yang saya sediakan. Okey. Sekejap Satu lagi nota yang ada. Yang ni lagi ni lah. Kalau budak tengok pun memang tak lari ni kalau nak baca nota ni. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Ustazah harap kamu semua berada dalam keadaan sihat walafiat. InsyaAllah hari ini kita akan sambung pembelajaran dan pengajaran kita dalam bidang adab bagi tajuk jiran sepakat membawa berkat. Ustazah harap kamu semua sudah bersedia ya. Baiklah,
Sebelum meneruskan pembelajaran, marilah sama-sama kita melihat apakah objektif pembelajaran kita pada hari ini. InsyaAllah di akhir pembelajaran dan pengajaran, kamu akan dapat mengklasifikasikan sekurang-kurangnya 3 kepentingan adab berjiran yang menepati sekarang. Baiklah, seperti mana yang telah dinyatakan dalam objektif pembelajaran kita pada hari ini, Ustazah akan membincangkan tajuk kepentingan adab berjiran. Kepentingan ini terbahagi kepada 3, iaitu kepentingan kepada individu, kepentingan kepada masyarakat dan juga kepentingan kepada negara. Baiklah, kita lihat kepentingan yang pertama, iaitu kepentingan kepada individu. Jika kamu masih ingat lagi, dalam pembelajaran minggu lepas, kita telah bincangkan hak-hak jiran yang perlu kita laksanakan atau tunaikan. Jika seseorang individu itu dapat melaksanakan dengan baik hak-hak jirannya, dia akan mendapat pahala dan keredaan daripada Allah. Dan apabila Allah sentiasa meredai seseorang itu, seseorang individu itu, dah pastinya dia akan mendapat ketenangan emosi. Ingat lagi apa yang disebutkan tentang emosi. Minggu lepas kita telah bincangkan bersama-sama. Ada kawan-kawan kamu yang menyebut emosi itu berkaitan dengan hati, berkaitan dengan jiwa, berkaitan dengan perasaan. Bermakna emosi adalah dalaman kita. Apabila dalaman kita rasa tenang, insyaAllah kita akan dapat hidup dengan harmoni dalam kejiranan kita, penuh dengan kasih sayang, penuh dengan ketenteraman dan sentiasa bertoleransi. Seterusnya kita lihat kepada kepentingan yang kedua, iaitu kepentingan kepada masyarakat. Yang pertamanya ialah kerja yang berat menjadi ringan. Seperti mana yang kita ketahui, kebiasaannya dalam kawasan kejiranan ini, aktiviti gotong royong kita selalu buat sama-sama. Apabila kita buat gotong royong ni, tugas-tugasnya dibahagi-bahagikan kepada beberapa kumpulan dan dilakukan dalam masa yang sama. Jadi apa sahaja tugas yang dibuat masa itu akan menjadi ringan lah, sebab dia tidak buat berseorangan, dia buat bersama-sama. Yang kedua, hidup damai dan harmoni. Ya, apabila kita hidup bersama-sama dengan jiran kita, kita hidup dalam keadaan hormat-menghormati, saling bertoleransi, akan mewujudkan suasana yang damai dan harmoni. Yang ketiganya ialah gejala negatif dapat dibanteras. Contoh, jika berlakunya kes kecurian ataupun pecah rumah di kawasan kejiranan, kebiasaannya akan ada satu jawatan kuasa yang merancang ataupun membuat aktiviti rondaan pada setiap malam. Ditambah pula dengan kerjasama dengan pihak berkuasa, contohnya polis, rela. Apabila berlaku rondaan ini, mereka membuat rondaan ini akan membanteras aktiviti ataupun kes kecurian tadi. Sehingga tertangkapnya si pencuri. Dan yang seterusnya ialah memupuk silaturahim. Jika kamu lihat tadi aktiviti 1, 2 dan 3 ini ada aktiviti bersama-sama dengan masyarakat, bersama-sama dengan jiran. Apabila kita berjumpa dengan jiran kita, kita membuat aktiviti bersama-sama, bukannya setakat kita mengenali jiran yang terdekat sahaja, jiran kita kiri kanan, depan belakang rumah kita, malah kita dapat mengenali jiran satu taman kita, jiran yang jauh pun kita dapat kenal. Itulah pentingnya kita kepentingan beradab dengan jiran kepada masyarakat. Baiklah, yang ketiga, kepentingan kepada negara. Negara maju dan menarik kedatangan pelancong. Seperti mana yang kita ketahui, Malaysia adalah satu negara yang mempunyai pelbagai bangsa. Apabila pelbagai bangsa ini, kita mempunyai pelbagai perayaan. Kebudayaan inilah yang menarik minat pelancong daripada luar negara untuk datang ke negara kita untuk mengenali budaya dan fahaman setiap bangsa yang ada di Malaysia. Kita ada perayaan Tahun Baru Cina, kita ada di Pahbat. Dia terberhenti. Saya sakit tekak. Okey, itu contohnya. Okey, saya stop sekejap. Okey, jadinya itulah antara contoh video
video yang saya dah sediakan untuk anak-anak murid saya yang akan saya gunakan semasa offline. Bukanlah semua, bukanlah setiap kali offline tu saya akan buat macam tu. Bila rasa-rasa macam asyik bagi latihan yang biasa tu je kan. Kadang-kadang kita pun nak segarkan ingatan anak-anak murid kita supaya dia tak terlupa suara ustazahnya ni. Kita rekod macam tu. Ada pula gambar ustazah kat situ. Jangan main-main eh. Okay. Okay. Seterusnya saya tunjukkanlah cara untuk kita buat presentation ataupun saya sebut notas dengan audio tadi yang ada music tadi eh. Okey, samalah macam yang Cikgu Najib tunjuk tadi, apa sahaja yang pernah kita buat, dia akan ada di all your design. Sebab tadi Cikgu Najib dah tunjukkan permulaannya, kita tekan kat sini. Kita tekan, ini dia pilihan-pilihan dia tadi. Okey, saya akan buat presentation. Okey, presentation untuk lagu tadi. Cikgu klik saja presentation ni, dia ada dua. Yang ada lagu saja tadi, saya guna presentation. Yang ada rekod muka ustazahnya tadi tu, saya guna talking presentation. Okey, kita tengok macam mana cara nak buat presentation yang ada audio sahaja. Okey. Oh, dia ambil masa sikit berpusing-pusing ya cikgu. Okey, contoh sebagai contoh, cikgu boleh pilih mana-mana template ambillah yang free. Kalau cikgu nak cantik sikit, kata Cikgu Najib tadi, keluarlah modal sikit kalau nak ambil yang pro. Okey, contoh saya nak tunjukkan hari ni. Cikgu pilih je mana-mana template. Okey, dia akan keluar ni, apply all 16 pages ni. Cikgu klik je, tak ada masalah. Okey, kat sini nanti. Dia ambil masa juga nak keluar. Okey, kejap. Okey, di sini nanti cikgu type lah nama subjek cikgu. Macam saya, Pendidikan Islam tahun 4. Tahun 4. Okey, yang atas. KLC, kejap. Dia tak ada keluar, tak bergerak apa-apa lah KLC. Oh, ya, KLC. Dia dekat page yang mula-mula tadi, presentation tu je. Yang kat easy tap tap semua tak keluar. Okey, sekejap. Okey, ada. Okey, oh nampak. Okey, nampak. Gerak nampak. Tak? Dah bergerak. Okey. Tadi nak mula balik ke? Okey, dia macam yang Cikgu Najib dah tunjuk tadi kan. Dah sampai kat sini, kita tengok ada elemen semua kat tepi ni, ada template. Okey, saya tunjukkan dia sebenarnya untuk menyediakan presentation ni, dia ambil masa bila cikgu nak masukkan nota-nota dia saja. Okey, contoh okey, tajuk Pendidikan Islam. Kita pergi slide yang kedua. Cikgu terus ni. Tajuk apa Pendidikan Islam cikgu nak buat? Ataupun cikgu nak penuhkan dekat depan ni pun boleh. Cikgu nak tambah bidang apa-apa semua kan. Kalau nak nampak slide tu lebih banyak, cikgu buat. Cikgu guna je lah. Satu slide, satu ni kan. Cikgu kalau tak nak budak ni pun cikgu boleh buang sebenarnya. Kan cikgu Najib kan? Kita boleh gerak-gerakkan. Objek delete pun boleh. Cikgu nak pindahkan ke slide lain pun boleh. Tak ada masalah. Kadang-kadang saya malas nak cari dekat elemen ni, saya cari je dekat slide-slide yang lain-lain ni, saya pindah-pindahkan je budak-budak ni. contoh tadi kita buat contoh bidang adab
tajuk tadi, jiran sepakat membawa, jiran sepakat membawa berkat. Tulisan ikut. Kalau macam kata oh saya nak kekalkan je lah tulisan yang ni, nak warna oren macam ni, okey tak ada masalah. Yang bawah ni tak perlulah cikgu tak guna kan. Cikgu boleh delete. Okey, itu tajuk dia. Contoh macam kata kosongnya lah kat sini, tak ada apa-apa kan. Sama ada cikgu nak cari kat elements ni pun boleh. Cikgu tak, apa yang cikgu nak? Student. Ni yang saya suka guna, student animation ni. Contoh nak bubuh gambar apa, nak cari gambar yang bergerak-gerak boleh, nak cari yang yang tengah bahan. Contoh ni kan budak yang baca buku ni, cikgu nak tambah dia duduk dekat situ, tambah je tak apa, letaklah dia kat ujung blackboard ni ke, dekat whiteboard ni, nak kekalkan kat situ pun boleh. Tengok dia satunya macam tu lah, dia sensitif sikit, bila kita tersalah tu dia pun bergerak. Okey, itu. Apa-apa yang cikgu nak tambah, cikgu tambah. Cikgu boleh check dekat elements ni ataupun cikgu bolehlah menjelajah ke slide-slide yang lain, tengok mana nak ambil, ambil corak apa-apa. Contoh, cikgu nak ambil mic ni kan, cikgu copy je, bawa je depan situ. Saya kadang-kadang bila buat slide ni, saya leka kat benda ni sebenarnya. Betul. Dia leka kat benda ni benda sebenarnya. Tu jadi marah. Sebab kita suka nak membelek benda ni kan. Jadi kita leka pada benda ni. Jadi macam tu lah cikgu trik dia. Cikgu mesti berani explore. Cikgu buka je mana-mana slide, cikgu pindah-pindahkan. Kalau cikgu lagi kreatif, cikgu cari kat elemen, cari kat situ. Okay, ni slide untuk tajuk. Okay, untuk yang ketiga ni, kita nak masuk kepada pengertian jiran lah kata. Kita baru nak mula tajuk tu. Pengertian jiran. Okey. Yalah, jiran tu siapa? Jiran ialah orang yang tinggal berhampiran dengan rumah seseorang. Dan juga disebut tetangga. Okey, tu saya kata dia lama dekat nak menyiapkan nota-nota ni saja. Okey, saya bagi contoh 3 slide ni jelah. Okey. Kalau cikgu kata alah putih tulisan tak nampak. Boleh tukar warna kat sini. Cikgu tukar kat sini. Cikgu nak warna apa? Warna pink, warna merah, warna purple. Yang ni Cikgu Najib nampak warna-warna ni? Nampak. Okey. Jadi boleh tukar. Nampak sikit. Okey. Okey. Jadi tadi kita nak masukkan audio kan? Kalau macam saya memang dah pernah ada audio kat dalam ni lah. Kita memang dah ada audio. Pilihlah mana-mana kat sini. Saya nak masukkan irama lagu Padang Pasir. Okey. Cikgu nak dengar dulu boleh? Okey. Semula. Dengar? Ada tak? Tak ada. Tak ada. Ada main ke? Okey. Macam tadi dekat Fazi kita kena share tab pun je. Kalau macam tu macam ni lah. Okey. Jadi macam ni lah cikgu. Bila cikgu dah siap berapa slide yang cikgu buat, cikgu dah masukkan audio apa semua. Saya nak tunjukkan macam mana cikgu nak share link. Tak apa, lepas ni saya cuba share link, kita tengok apa jadi dia selepas kita masukkan lagu ni. Okey, cikgu pergi dekat yang 3 titik sebelah ni. Sebelum tu sini. Kita nak present dia kan. Dia ada pilihan kat sini. Tapi saya selalu pilih yang autoplay. Autoplay dia akan jadi macam yang contoh saya tunjuk tadi telah, dia akan bergerak sendiri. Dia bergerak sendiri slide tu. Tapi kita kena set. Satu slide tu cikgu nak berapa saat? 5 saat. Agak-agak rasa budak boleh baca tak nota? Kalau panjang sangat cikgu tukarlah. Kalau nota tu panjang cikgu tukarlah dia jadi 10 second ke satu kan? Okey, kita present. Macam tu. Tak tahulah dengar ke tak. Dengar tak? Ada muzik tak Cikgu Najib? Tak ada. Tak ada. Okey, kalau macam tu saya kena. Tak apa, kita tunjuk je macam mana cara nak buat kan. Nanti diorang dah dapat hasilnya nanti kita.
Okey, jadi tadi saya dah set dekat autoplay, saya dah set kat sini. Cikgu pergi dekat titik tiga ni. Cikgu boleh download dia. Okey, sebab kita buat video kan? Kalau cikgu tak download pun cikgu boleh pilih ni. Sebab kita nak share link dengan murid kan? Kita share link. Kita copy. Okey, saya cuba Saya cuba copy link dia. Kita tengok. Tapi kalau share link ni, dia akan jadi bentuk yang macam ni ke ataupun yang dah siap? Yang dah siap. Macam yang tadi. Macam yang contoh yang tadi. Okey, sekejap saya stop sharing sini dulu. Saya cuba buka yang kita punya tu tadi. Saya bukakan yang kita buat contoh tadi Okey. Ni dia. Dengar? Ada? Itulah dia irama padang pasir yang saya pilih tadi. Okey, sebab tadi kan 10 second kan? Kalau 10 second dia lama sekali. 10 second tu untuk semua slide lah kan? Dia akan automatik untuk semua slide. Satu kan? Slide. Yalah, satu slide. Satu slide 10 second. Jadi kalau rasa macam 10 second lamanya budak nak baca. Cikgu pendekkan jadi 5 ataupun 7. Jadi macam inilah. Inilah contoh dia presentation yang menggunakan audio. Okey, kita teruskan lagi. Boleh? Boleh, boleh. Okey, itu untuk nota bersama audio. Apalah, nanti kalau cikgu nak namakan apa-apa aja hasil cikgu tu terpulang. Itu kreativiti cikgu lah nak menamakan. Kadang-kadang kita nak tarik, nak murid, betul tak? Yeah. Kata minggu ni ustazah akan bagi secara offline. Kamu rujuk apa? Namakanlah nota tu yang menarik-menarik cikgu supaya budak nak tengok. Okey, seterusnya. Kita nak buat rakaman tadi kan? Okey, rakaman ni. Okey. Okey, balik kepada home di. Okey, pembukaan dia tadi. Tadi saya dah pilih presentation. Okey, yang tadi kita dah selesai yang kita buat nota dengan audio saja yang ada music saja. Seterusnya kita nak buat yang ada muka ustazah yang tadi tu. Okey, cikgu klik kat sini. Okey, cikgu klik kat situ, pilihlah mana-mana template yang cikgu suka yang berkaitan. Kalau nak cari dengan tema subjek, kalau berkenaan dengan subjek pun cikgu boleh cari kat sini. Okey, kalau untuk contoh hari ni saya pilih yang ni lah. Contoh yang ni. Sama juga macam tadi. Kalau banyak-banyak page tu nanti, misal kata kalau cikgu buat slide tu 5 ataupun 6 saja, bakinya yang kat belakang tu cikgu boleh delete lah nanti. Contoh macam slide yang ni kan. Kita tengok kosongnya. Kak Aziz, minta maaf. Dia macam tadi juga, dia tak bergerak. Dia static dekat page tu je. Okay. Maknanya kita tak boleh share yang. Okay, sekali lagi. Okey. Macam tadi jugalah dia dah terskip kat mana saya cari kan. Okey. Macam tadi kita pilih yang talking presentation tadi nampak kan? Yang pilihan untuk presentation. Jadi lepas kita dah pilih tu dia keluar yang ni sebenarnya. Dia keluar banyak-banyak template. Lepas tu cikgu pilih je mana-mana template yang cikgu suka.
Yalah banyak, tak apa. Macam sini kan. Ni banyak sangat kosong. Saya biasalah saya akan berjalan-jalan ke template yang lain, ke slide yang lain. Saya akan copy, saya akan bawa dia berjalan ke situ. Saya suka menghias dulu baru saya buat nota. cikgu nak tambah kan? Bukan apa, sebab kadang-kadang kan kita kena berani explore tu je. Okay, yes. Tak apalah. Nanti yang tu cikgu cuba sendiri nanti. Caranya macam itulah. Itu dia punya trik dia. Cikgu cari je dekat slide mana-mana. Slide yang sama. Mana-mana boleh je. Ataupun boleh dekat elemen pun boleh buka kan. Kita ambil dekat elemen. Ya, betul. Ataupun kalau okay. Rajin kita buka dekat mana-mana apa ni, web ke mana-mana. Maksudnya kita upload je. Media apa, upload je dekat. Betul tu. Okay, ataupun tadi cara nak menaip apa semua-semua tu sama macam yang kita nak buat audio tadi juga. Okay, contohlah kata, adakah kita ni nak kena buat dengan masa yang sama kita buat nota dengan kita nak record kita punya apa video kita tu? Tak, contoh saya tunjuk satu contoh yang saya dah siapkan nota tapi saya tak record lagi. Yang ikut. Oh, yang ni yang lama. Sekejap. Satu lagi. Yang ni. Yang ni saya dah siap kan nota dia. Ada dua slide macam ni. Macam mana nak masuk gambar ni? Macam tadilah macam Cikgu Najib nak. Cikgu Najib ajar tadi. Nak letak gambar kita. Cikgu boleh buka kat upload ni. Bubuhlah gambar kita kat sini. Adalah gambar ustazah ni kat situ. Tengok yang ni. Samalah tadi. Ni cari dekat elements. Yang ni pun elements. Apa semua. Cikgu boleh hiaslah cikgu punya nota. Okay. Macam mana kita nak present? Macam mana kita nak record? Pada skrin cikgu di sebelah kanan atas, cikgu nampak kan button present and record. Cikgu klik dekat situ. Ini sebabnya saya dah try sebelum ni. Saya dah try sebelum ni. Saya boleh delete recording tu, saya buat yang baru. Rasa macam macam tak sedap je yang tu kan. Cikgu boleh buang je recording yang tu, cikgu boleh record yang baru. Okay, tekan cikgu klik yang ni, go to recording studio. Tapi dia bagi masa lah sebenarnya bila cikgu dah klik tu. Bila standby, dia akan keluar arahan macam tu. Cikgu duduk depan laptop cikgu. Nampak tak muka saya? Okay, jadi macam tu lah. Sebelum misal kata, berdebarnya nak record ni. Okay, cikgu jangan start record lagi. Cikgu test dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kata, tak sedap pula suara. Betulkan sikit suara. Tak apa. Cikgu buat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan menyambung pembelajaran dan pengajaran kita bagi tajuk jiran sepakat membawa berkat. Dah rasa okey skrip tu. Okey, cikgu pun ready. Start recording. Pastikan dah tengah-tengah, kamera dah tengah-tengah. Kalau cikgu rasa sengit macam tu. Okey. Tapi cikgu janganlah statik pula, nanti kan jadi macam keras kan. Cikgu macam kita macam bergugembit juga dengan murid, cuma kita tak ada komunikasi dua hala. Supaya cikgu tak rasa stres nak buat record kan, relax je. Dia banyak trik lagi ni bila kita buat record ni. Okay, cikgu pun tekan start recording. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, hari ini kita akan menyambung pembelajaran kita dalam bidang adab bagi tajuk jiran sepakat membawa berkat. Cikgu boleh pause. Nampak? Cikgu boleh pause sebelum cikgu nak pergi kelas ke slide yang seterusnya. Masa pause ni tak apalah, cikgu nak minum air ke, cikgu nak tarik nafas ke, nak membetulkan apa-apa ke boleh. Tak apa. Nak bangun dulu ke apa semua kan, nak bagi ready balik kan. Okay, lepas tu cikgu pun klik ke slide yang kedua. Yang ni pun sama juga. Kalau rasa cikgu tak ready lagi, cikgu nampak kan yang kamera gambar sebelah, kalau dekat saya punya skrin ni sebelah kiri kan. Sebelah kiri bawah tu nampak kan bergerak-gerak kan. Tak apa, kalau cikgu rasa macam nak rehearsal dulu, okay baiklah, ustazah akan terangkan
pengertian jiran. Ini saya tak tekan resume lagi tau. Saya belum lagi. Belum tekan sambung lagi. Kita nak praktis dulu kata kan. Baca dulu kan. Sama ada cikgu memang nak baca nota yang di slide tu saja, ataupun lepas cikgu baca tu cikgu nak buat penerangan sikit macam contoh video yang saya bagi tadi pun boleh. Tak ada masalah. Supaya kita ni tak rasa stres. Kita macam bergantung pada skrip ke apa, tak ada. Seolah kita memang bercakap dengan murid. Jadi murid pun rasa, oh ustazah ni steady je. Tapi dia tak tahu betapa berdebarnya ya. Okay, jadi bila cikgu dah ready, cikgu dah okay. Cikgu pun tekan balik sini. Cikgu dah. Baiklah, hari ini kita akan membincangkan pengertian jiran. Siapakah jiran? Jiran ialah orang yang tinggal berhampiran dengan rumah seseorang dan disebut juga tetangga. Itu kalau cikgu memang bergantung pada skrip. Kalau cikgu nak buat explanation lagi, boleh. Tak ada masalah. Okey, itu contohnya. Jadi bila dah habis, berapa slide yang cikgu buat, cikgu tekan done. Tekan done ni, dia akan upload kita punya recording tu. Kalau kat sini masih lagi diberi pilihan ya cikgu. Kalau cikgu rasa, macam tak sedap je saya punya presentation tadi. Cikgu ada pilihan lagi. Cikgu cancel. And discard. Lepas tu buatlah sekali lagi. Okay, dah keluar link. Di situ ada pilihan lagi. Sama ada nak copy link. Cikgu dah padam ke cikgu punya video tu. Cikgu boleh save. Save ni bila kita rasa dah okay apa semua, cikgu download. Okay. Sekarang ni kita nak share dengan murid kan? Kita copy link. Okay. Jadi kita tengok apa hasil dia. Sekejap. Yang ni pun saya rasa saya kena stopkan dulu. Yang position kamera tu Kak Azri boleh memang kat situ saja tu apa? Atau position gambar kita tu? Kita boleh letak atas ke kiri kanan ke macam mana tu memang kat situ? Kalau macam kita memang guna laptop saja. Oh, yang mana? Yang dekat kita punya slide tu? Slide tu kan yang bulat tu kan? Setakat ni memang dia static kat situ je. Oh, kat situ sajalah ya. Tak boleh ke kanan atas ke bawah. Dia tak boleh nak ke kanan ke kiri ke mana ke, tak ada. Okay. Kejap saya kongsikan yang kita buat contoh tadi. Okay. Okay, yang ni kita buat tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, hari ini kita akan menyambung pembelajaran kita dalam bidang adab bagi tajuk Jiran Sepakat Membawa Berkat. Baiklah, hari ini kita akan membincangkan pengertian jiran. Siapakah jiran? Jiran ialah orang yang tinggal berhampiran dengan rumah seseorang dan disebut juga tetangga. Macam itulah. Tapi tak ada masalah. Dia masih lagi ada pilihan. Nanti bila dekat kita punya apa tu? Kan bila kita save video yang all design tadi kan? Kita pergi balik dekat kita punya, sekejap saya tunjuk. Kita punya pilihan banyak-banyak tadi tu. Sebab bila kita dah pilih dia untuk talking presentation tu, format dia memang dah macam tu. Dia memang dah ada pilihan untuk kita record dan present. Macam tu lah. Okay. Maksudnya kita, kita pergi balik macam kalau kita tak nak record masa apa ni on the spot, kita boleh buat dia punya apa ni slide dulu. Boleh. Kan? Lepas tu baru kita nak dah set tu baru kita nak record. So kita just tekan lah start recording kan. Dekat sebelah kanan atas sini. Yeah. Jadi macam Miss kata, hari ni dah penat seharian nak mendesain, nak menyiapkan nota. Kalau saya memang jenis leka, saya memang suka alih-alihkan. Notanya sikit je, yang mengalihkan tu yang lama. Jadi ikut kreativiti cikgu-cikgu lah macam mana. Sebab kita pun tak tahu lagi bila kan. Kita pun mungkin ada, mungkin lagi beberapa minggu lagi ke kan. Kalau masa offline tu, pilihan di tangan cikgu untuk murid kita kekal dalam PDPR kita. Sejelah daripada saya serahkan kepada moderator ataupun cikgu Najib ada nak sambung videonya. Kalau ada masa lagi rasa-rasanya macam kita dah lebih satu jam ni kan. Ya betul.
Silakan. Okey. Baiklah, alhamdulillah selesai sesi kita berguru dengan Ustazah Elzy dengan Cikgu Najib. Tahniah dan terima kasih diucapkan kepada Ustazah Elzy dan Cikgu Najib atas perkongsian ilmu bertajuk pelbagai fungsi aplikasi Canva dalam PDPR. Okey, jadi banyak ilmu yang telah kita semua belajar hari ini untuk kita menambah baik PDPR online dan offline kita. Semuanya bukan apa untuk memberi yang terbaik kepada murid-murid kita, macam kata Cikgu Elzy tadi, Ustazah Elzy, supaya murid-murid kita dapat kekal dalam PDPR kita. Okey, baiklah. Seterusnya kita akan lihat beberapa soalan yang ditanya oleh guru-guru di ruang komen. Dan insyaAllah Ustazah Elzy dan Cikgu Najib boleh cuba jawab. Okey, daripada Teacher Sarata. Okay, can I integrate the Canva button multiple times on my site with different design types? Ha. Maksudnya boleh tak dia gunakan macam mana tu? Banyak button dalam satu site tu dengan design yang pelbagai. Template ke? Untuk template? Uh-huh. Setakat ni kalau yang saya biasa gunakan tu, macam tadi kan, pilihannya tu yang kita pilih satu template, contoh kita nak buat presentation tadi, dia keluar berapa page tu, kita boleh pilih mana-mana. Sebabnya kalau kan dia banyak slide tu, dia banyak slide, boleh pilih slide mana yang kita nak. Yang tak nak tu kita ni, ataupun apa maksud cikgu ni, maknanya nak buka banyak-banyak design dalam satu Canva tu. Macam tu ke? Ah, macam mana cikgu? Macam mana cikgu nak? Itulah, saya pun macam saya pun macam mana tu soalan dia. tapi cara asasnya site tu Google site ke macam mana? Mungkin boleh rephrase balik soalan sebab saya pun macam different design. Maksudnya dia nak buat website ke ataupun macam mana dia nak guna? Dia nak mendesainkan apa? Nak buat poster, nak buat video ataupun nak record audio. Ha. Ke ataupun untuk dia paparkan kepada murid. Tu. Itulah kalau Cikgu Sarata boleh explain balik soalan ataupun boleh jelaskan soalan, mungkin boleh komen baliklah. Saya macam tak berapa nak tangkap sangat soalan dia macam mana. Yalah, sebab dia design type ni adalah macam tu lah. Kita ada banyak-banyak benda kita boleh buat dalam Canva tu kan. Ikut kepada kita lah, kita nak buat presentation ataupun kita nak buat apa ni, infografik ke video ke. Dia satu design tu untuk satu ni lah kan, macam tu. Ataupun Mbak kata Ustazah Elzy dengan Cikgu Najib tadi, kita boleh explore je kan apa-apa. Sebab apa yang ditunjukkan tadi secara asas kan. Kita boleh explore. Okay, boleh Teacher Sarah? Ataupun boleh replace tadi dalam bentuk lain. Okay, ada soalan lain? Okay, daripada Teacher Sarah. Teacher Sarah juga. Okay, bolehkah kita gunakan Canva seperti PowerPoint? Contoh kita buat Google Meet dan present Canva. Kita klik keluar soalan, kita klik lagi jawapan pula. Kita boleh kontrol dengan menggunakan mouse ayat yang keluar. Boleh ke? Setakat okay, ni kalau untuk presentation dalam kelas Google Meet, saya belum pernah gunakan Canva. Canva biasanya saya gunakan untuk tadi itulah. Bila saya buat PDF bahan untuk offline kan. Macam saya kata tadi, pilihan lain selain daripada kita bagi latihan-latihan yang macam tu, saya bagi yang video macam tu lah. Untuk penggunaan secara Google Meet ni, saya belum pernah menggunakan Canva lagi. Tapi rasanya kalau kita present macam tadi tu, kita boleh present macam tu lah. Kita untuk yang soal jawab, keluar soalan dengan murid ni pun saya belum pernah guna lagi. Cikgu Najib? Ya, macam tadi Kak Elzy katakan, masa Kak Elzy nak present apa yang mula-mula yang audio tadi kan. Kan ada tiga pilihan, autoplay, lepas tu kan ada beberapa lagi pilihan kat situ. Ada tiga pilihan kalau tak salah saya. Standard. Standard, autoplay, satu lagi yang mungkin based on kita nak boleh klik kot baru
dia boleh pergi next slide, next slide. Macam tu kot, tu kot maksud Sarah tu. Jadi rasanya boleh kot set dekat situ. Tapi cuba ni saya tak pernah guna dekat Yes. Tak pernah guna. Kita pun nak jawab pun salah bagi ni pula ajaran nanti. Sebenarnya sebelum ni pun memang saya menggunakan Canva tu masa mula saya explore pun, sebab kita benda tu banyak sebenarnya dan Canva tu memang sangat menarik, banyak bendanya dan kita pun sama-sama sedang belajar kan, mana yang kita rasa kita memang kita dah guna, kita kongsikan. Lepas tu ni pun macam Teacher Sarah bagi ni pun insyaAllah kita akan cubalah kan, macam mana kan. Kita akan cuba Teacher Sarah boleh buat dulu, lepas tu nanti bolehlah share dengan kita juga. Boleh share kan. Betul-betul. Sarah asyik jadi studentnya. Why not kalau mandi nanti Sarah pula present. Banyak ilmu Teacher Sarah ni. Dia tak miss satu kelas ladap pun. Okay. Ada soalan lain lagi? Okay, daripada Ustazah Rafida. Boleh ke kalau kita screenshot dari mana-mana dan paste di sini? Dekat Canva ni lah. Maksudnya apa upload dia? Ke? Screenshot atau upload? Upload media lah. Boleh kan? Maksudnya, yalah macam kita nak upload media lah kan? Kita nak buat dalam design kita tu, kita screenshot. Lepas tu kita nak buat apa, video presentation ke, nak buat infografik ke, kita upload je lah media. Kita upload media, lepas tu kita masukkan dalam design kita tu. Sama juga kalau presentation tu macam Ustazah Rafizah nak masukkan gambar yang berkaitan dengan tajuk, katakan contoh solat Jumaat ke apa kan, cari gambar ataupun ambil gambar orang solat Jumaat kan, save dalam file mana-mana, di laptop, lepas tu upload, masukkan. Contohlah kata nak buat nota kembasi solat ke, kata boleh. Lepas tu masukkan muzik. Sebenarnya kita nak menarik murid kan, dia kalau panjang sangat pun tak boleh juga. Dia sedang-sedang sebenarnya. Okay. Next. Cikgu Faizal. Alan, okay. Cikgu Faizal. Sambil record boleh masuk audio untuk background tak? Sambil record. Okay, sambil record yang untuk yang kelas, untuk yang talking presentation juga. Sebelum ni pernah cuba. Tapi rasanya macam tak berjalan sama. Dia tak berjalankan sebabnya bila kita tengok di pilihan presentation tu pun kan, dia ada talking presentation dengan yang presentation tu kan. Jadi kita ni pun sambil-sambil explore lagi sebenarnya. Tapi hari tu pernah saya cuba buat macam contoh kita nak buat untuk kita nak masukkan satu slide tu saja ada audio. Dia tak jadi. Dia audio tu berjalan juga untuk slide-slide yang lain. Tapi untuk yang talking presentation ni lagi, saya belum cuba lagi untuk masukkan background music apa semua kan, sebab kita memang fokus supaya suara kita tu didengari murid. Tapi kalau jadi saya buat dua pilihan macam tu lah. Kalau untuk nota sahaja yang slide tadi tu, yang tu saya masukkan music supaya macam budak ni tak adalah dia baca saja kan. Tak apa, nanti kita cuba. Dah dua dah tu cabarannya, insyaAllah lepas ni kita cuba. Okay. Next. Okay, daripada Ustazah Sohani. Guna tulisan jawi boleh ke? Atau kalau tak boleh guna screenshot dalam tulisan jawi dan paste, ataupun kalau tak boleh guna screenshot dalam tulisan jawi dan paste dalam Canva slide? Okay, sebenarnya untuk tulisan jawi ni saya ada guna satu, sebenarnya dalam Canva tu dia ada tulisan jawi. Saya dah cuba hari tu untuk type dengan menggunakan huruf-huruf jawi kita kan, pangaca apa semua kan, dia tak keluar macam tu. Tapi saya gunakan yang keyboard yang ada dekat ni, keyboard yang dekat screen kita tu. Sekejap, boleh tak tunjuk sekejap? Boleh. Jadi panjang pula hari ni ya sekejap. Tak apa, yang lain tu. Saya guna yang tu, saya gunakan yang keyboard tu, dia memang sangat senang. Sekejap eh.
Okey, saya gunakan yang ini. Ah, saya gunakan yang ni. Dia bila kita taip, kat sini kan ada huruf-huruf jawi kat sini. Ah, dekat dalam Canva tu sini sebenarnya ada untuk Arabic. Arabic, bila kita taip huruf-huruf jawi ni kan. Macam nga, dia akan keluar nga kat situ. Nga, nga kata kita nak aja kan. Boleh? Tapi yang ni saya rasa lebih mudah. Bila dah taip di sini, kita boleh copy terus. Lepas tu kita akan boleh paste dekat kita punya slide Canva tadi. Tu saya kata penyediaan untuk buat presentation tu sebenarnya lama pada kita nak menyiapkan nota. Tambah lagi kalau kita menggunakan tulisan jawi, tapi insyaAllah bila dah biasa nanti dia akan jadi cepat lah. Dia akan jadi mudah. Macam tu. Ni guna website ke? Ke Kak Aziz? Dekat guna web ni dah? Okey, harap dapat menjawablah soalan Ustazah Suhani. Apa, nanti saya akan kongsikan dengan Ustazah dia punya tu. Kalau yang lain-lain pun nak juga boleh juga yang tu. Sebab memang sangat senang. Selamat, suara dah hilang. Memang dia sangat senang sebenarnya. Kalau kita nak guna keyboard laptop kita pun boleh. Saya pun cuba dah juga tapi dia tak keluar. Huruf jawi tu dia tak keluar. Dia tetap akan keluar Arabic tu juga. Okay, baik. Lagi? TLC lah. Lagi. Okay, seterusnya. Tak ada lah kot. Faizal pun kata ni saya pun sama tak jadi. Oh, maksudnya Faizal dah berat. Faizal dah cuba lah tu Kak Aziz. Dia pernah. Dia pernah nak rakam video tapi nak ada setan nak masuk. Kalau boleh tak jadi. Tak, sebabnya kalau macam saya, bila saya buat presentation yang ada muka saya tu kan, saya memang nak budak dengar suara saya. Tengok. Baru dia rasa, oh ustazah ada kat sini, tak boleh main-main. Walaupun offline je. Okay, ataupun okay, mungkin sambil-sambil tu kan, kita boleh, cikgu-cikgu boleh isikan apa tu, link. Okay, sambil-sambil tu sebab link ni akan ditutup dalam masa, dalam 15 minit. Okay, jadi link dah dipaparkan. Jadi link ni maksudnya cikgu-cikgu isi. Setelah kita, setelah cikgu submit borang kehadiran dan maklum balas, baru akan keluar link seterusnya iaitu link e-sijil. Cikgu boleh isi sekarang ya. Sambil-sambil tu boleh fikirkan soalan seterusnya. Ustaz Ayuzi dan Cikgu Najib setia untuk menjawab. Kalau saya nak share satu video, saya cubalah. Kalau jadi, jadilah. Kalau tak jadi, sambil-sambil isi kehadiran. Ada keluar? Ada tak? Ada? Ada eh? Ada suara sikit. Ada suara sikit. Yes. Yang ni memang fully Canva. Kucing tu semua ambil kat elemen eh? Semua kat elemen. Tengok ni eh. Ada gambar. Ada motomak dekat. Thank you.
itu dia terbaik daripada cikgu. Itulah. Tadi tak jadi, tak dipulang. So memang itulah salah satu contoh video yang memang saya guna, memang fully gunakan WA. So banyak lagi lah, itu je nak buat benda tu seminit dua minit je kan. Tapi sebenarnya dekat setengah hari jugalah. Ya betul. Yelah, unit bimbingan dan kaunseling memang banyak buat video kan, hampir setiap minggu, betul tak? Untuk kata-kata yeah, kan? Selalu tengok. Okey, ada soalan lain lagi? Tak ada dah. Rasanya ramai dah cuba-cuba, dah expert juga ni. Yes. Ramai yang tahu sebenarnya. Kita sekadar berkongsi. Kita sekadar berkongsi, betul. Yang penting, berani explore. Tak apalah, ataupun cikgu-cikgu boleh cuba dulu, dan kalau nak tanya lagi boleh tanya lepas ni kan. Jadi saya rasa murid-murid lebih appreciate kot kalau video tu cikgu-cikgu sendiri yang buat. Kan kadang-kadang tu macam yalah, kita share video orang lain, macam budak tengok macam alah cikgu lain tak kenal, mungkin dia tak minat. Tapi kalau cikgu kita sendiri yang buat, pasal kita bagi dekat murid-murid, semua murid-murid akan rasa lagi teruja dan lagi rasa nak betul-betul nak tengok dan nak tonton dan nak belajar. Bagi saya lah, secara personally saya rasa lebih puas kalau budak-budak tengok muka kita sendiri daripada kita share video orang lain. Once, apa dia, sekali-sekali buatlah. Betul-betul. Ada muka kita ke, ada nama cikgu pun semangat dah. Ada nama cikgu pun semangat dah. Okay, ada lagi tak? Pesanan-pesanan terakhir, Ustazah Aizy dengan cikgu Najib. Kalau tak ada, okay dah habis dah. Okay, jadi kalau dah habis, terima kasih sekali lagi diucapkan pada Ustazah Aizy dan Cikgu Najib di atas perkongsian ilmu pada hari ini. Semoga perkongsian ini dapat membantu guru-guru sedikit sebanyak dalam melaksanakan sesi PDPR dengan lebih menarik. Semuanya demi tanggungjawab kita sebagai seorang guru dan demi anak didik kita yang tersayang. Okey, untuk esok, okey, jangan lupa ikuti sesi perkongsian yang seterusnya. InsyaAllah gandingan hebat macam hari ini juga. Hari ini pun tak ada Cikgu Najib. Esok gandingan hebat berdua juga. Cikgu Farouk dengan Cikgu Ishraq dengan ladak bertajuk PDPR online dengan Google Meet dan Kumo Space pada waktu yang sama, pukul 9 pagi hingga 10 pagi. Okey. Seterusnya. Jadi jangan lupalah ikuti sesi ladak seterusnya esok. Okey, jadi mohon maaf jika ada sebarang kekurangan. Yang hebat itu Allah, yang lemah itu daripada saya dan pihak kami semua. Jadi insya-Allah sehingga bertemu lagi. Terima kasih dan assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Jumpa lagi.